kan wak yang mau sampai dah kan. Mai tu baking cake. Brown. Brown. Kan semua kut kan orang mesti kena kita mengurang buang nak kita cepat bagi uno tu. Ayo ini kupak kai. Cok ini kupak kan mau. Waduh. Ini kupak. Ini kupak. Ini kupak. Ini kupak. Ini kupak. Ini kupak.